Kalau betul, kalau betul, kalau betul lah, apa ada the right ni telah di revoke ataupun telah dibatalkan, no point kita nak bincang lagi dah. Akademi. Tak perlu bincang dah. Dan yang ketiga, tak ada guna dah ni semua. Saya nak sebut yang ketiga. Kita di sini disebabkan darurat. Sabarlah, saya nak cakap ni. Saya apa guna bercakap. Kita bincang kat sini? Saya bagilah saya bercakap. Bagi. Saya betul. Perkara yang ketiga. Saya datang kuasa bebas yang dilantik oleh Seti Agong mengenai tamat darurat. Kalau ini bagi saya lah tak gunalah. Saya dilantik sebagai jawatan kuasa khas mereka darurat. Keputusan nak sambung darurat ataupun nak Yang Muhammad bangkitkan hari Isnin ni lah Yang Muhammad. Bukan. Saya kena cakap perkara yang betul. Kita buang masa ni dah berapa lama masa dah? Yang Muhammad, hari Isnin ni pasal darurat. Jadi Yang Muhammad bangkitkan hari Isnin lah.